belakang rumah. 10 hari bulan 1 2012. Pisang, pokok jambu, air, dondong. Ujung tu pokok mata kucing. Pisang, mangga, apple, manggis, dragon fruit tu mata kucing. Rumah Bali. Lepas tu pun inilah kelapa, jambai, pokok-pokok bunga, tanam sayur tu kacau panjang dekat ampai tu. Tapi ni tanam aku pisang. Depan tu dah tebang dah pokok mangga. Besar tapi ada buah. Tanam je, tanam kelapa senang. Okey, nak makan. Assalamualaikum.